Marilah kita renungkan satu prinsip di dalam ilmu tasawuf yang dianggap penting, yaitu suhbah. Tapi biarlah kita mulakan dengan satu ayat dari surah Al-Luqman, kalau tak salah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Wattabi sabila man anaba ilayya. Hendaklah kamu ikut jalan orang yang anaba ilayya, orang yang kembali kepada aku, yaitu Allah. Ayat ini Allah menyuruh kita supaya kita mengikut orang yang benar-benar kembali kepada Allah Subhanahu wa taala zahir dan batinnya. Selama ni kita dipahamkan bahawa kita mestilah mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenapa ayat ini pula memerintahkan kita supaya kita ikut orang-orang yang kembali kepada Allah, anaba ilallah. Sebenarnya kita akan dapat mengikut sunnah Nabi apabila kita mengikut ulama pewaris Nabi. Tanpa mengikut jejak langkah ulama pewaris Nabi, berarti kita tak ikut sunnah Nabi. Jadi orang-orang yang disebut oleh Allah man anaba ilayya itu ialah umat Nabi Muhammad yang memang beriman dan beramal soleh, berilmu dengan ilmu dan kepahaman yang sebaik-baiknya. Orang inilah yang kita nak ikut. Orang inilah yang Nabi sebutkan dalam sebuah hadisnya sebagai pengganti-pengganti diri Nabi sesudah Nabi tidak ada. Kerana pada satu ketika Nabi Muhammad SAW bersabda, irhamu khulafai, irhamu khulafai, 2-3 kali disebut berulang-ulang. Lalu para sahabat yang mendengar bertanya, man khulafa'uka ya Rasulullah, siapakah para khalifah engkau itu ya Rasulullah? Rasulullah tadi bersabda, irhamu khulafai, maknanya buatlah baik kepada para khalifah aku, bantulah dia, ikutlah dia. Lalu sahabat bertanya, siapa dia para khalifah engkau itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah menjawab dengan sabdanya, alladzina ya'tuna min ba'di yarwuna ahadisi wa yu'allimuhan nas, ulaika khulafai fi tablighi wal irsadi in istaqamu ala syariati. Para khalifah aku itu ialah orang-orang mukmin dari kalangan umat aku yang akan hidup sesudah aku nanti, akan muncul sesudah aku nanti, sesudah Nabi dah tak ada, sesudah Nabi meninggal dunia. Mereka ini mempelajari dan mengamalkan sunnah Nabi Muhammad SAW.
yaruna akhadisi wa yu'allimuhan nas, dan mengajarkannya kepada manusia. Mereka ini mahir tentang sunnah Nabi, dan mereka ini ajarkan sunnah Nabi itu kepada manusia. Ulaika khulafai, mereka itulah para khalifah aku, pengganti-pengganti aku nanti, wakil-wakil, ejen-ejen aku. Sudah aku tak ada. Fi tablighi war irsadi, dalam menyampaikan pengajaran Islam yang sebenar, dan dalam memberi irsyad, memberi pendidikan. Ini istaqamu ala syariati, sekiranya mereka itu istiqamah di dalam syariat aku. Jadi ayat Quran tadi memerintahkan kita supaya kita mengikut orang yang man anaba ilallah, orang yang benar-benar kembali kepada Allah. Orang inilah yang dimaksudkan oleh Nabi sebagai khalifah-khalifah baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi nak cari, bukan ada tandanya tuan-tuan, tak ada tanda-tanda. Cari-cari itu tak boleh dapat. Saya pernah ceritakan dalam kuliah-kuliah yang lepas, Syekh Abu Hasan As-Sazali daripada Maghribi itu, dia nak cari orang semacam inilah, pergi ke Mekah, ke Madinah berbulan-bulan, tinggalkan negerinya Maghribi, kerana nak cari khalifah Nabi, nak cari orang yang man anaba ilayya. Berbulan-bulan tak jumpa. Sebab apa? Tak ada tandanya. Dekat dahi pun tak ada, dekat baju dia pun tak ada, dekat hidung pun tak ada. Tak kenal siapa dia. Baik jugalah ada seorang tua yang dapat tahu maksud Syekh Abu Hasan Sazali ini ke sana kemari, ke Madinah, ke Mekah. Orang tua ni kata, kalau engkau nak cari orang semacam ini, engkau balik saja kat Maghribi. Di sana di bandar Pas, satu bandar, Maghribi ini ada sebuah bandar Pas nama dia. Ejaannya Pak Leksin juga. Di Malaysia pun ada Pak Leksin juga. Bunyinya pun sama. Cuma di Malaysia ni Pati Pas. Sana nama tempat, nama bandar. Kata orang tua ni, di sana bandar Pas ni ada satu bukit. Atas bukit itu ada diam seorang alim. Engkau boleh belajar daripada dia. Jadi Abu Hasan Sazali pun baliklah ke Maghribi. Dia pun tak sedar. Sama jugalah kita tuan-tuan. Nak cari guru pergi Indonesia, nak cari guru pergi Arab Saudi, nak cari guru ke Mesir. Di dalam negeri pun ada. Ya. Pasal apa? Kita tak tahu. Dalam negara kita ni pun ada, kita tak tahu. Kita pergilah cari sana, cari sini. Ada pergi Amerika pun ada juga. Jumpa guru kat Amerika. Ya. Dekat UK pun ada, kat Cyprus pun ada. Dalam negeri ada, dia tak tahu. Tapi itu rezeki masing-masing lah. Tidak salah tuan-tuan. Jumpa kat mana-mana pun tak apa, asal betul. Jadi Abu Hasan Sazali pun baliklah. Memang betul di situ ada sebuah bukit. Dia tanya-tanya, ada orang alim di sana. Nama dia Syekh Abdul Salam Musais. Ada orang sebut Masis, ada orang sebut Musais. Ya. Tapi namanya Syekh Abdul Salam. Ya. Jadi Abu Hasan Sazali pun pergilah. Bukan naik kereta tuan-tuan, jalan kaki, naik bukit tu. Tapi Syekh Abdul Salam ni tuan-tuan, Allah bagi tahu, dia tahu ya, ada tetamu nak datang, nak belajar. Jadi Syekh Abdul Salam ni
dia keluarlah daripada rumah dia, turun ke bukit untuk menemui Abu Hasan Sazali. Bertemulah, ya, kedua-duanya di tengah-tengah, ya, tengah-tengah perjalanan ke atas bukit itu, ya. Syekh Abdul Salam dia turun, Syekh Abu Hasan Sazali dia naik, jumpalah tengah jalan atas bukit. Yang memerajatkan Syekh Abu Hasan Sazali ialah Syekh Abdul Salam bagi salam dulu, Assalamualaikum. Abu Hasan Sazali pun campurlah, Waalaikumsalam. Lalu Syekh Abdul Salam ni sebut nama dia, engkau ke yang bernama Sifulan bin Sifulan bin Sifulan, sampai kepada nama cucu Rasulullah SAW, Sayyidina Zaidina Husin. Barulah Syekh Abu Hasan Sazali ni dia tahu, rupanya dia ada keturunan darah daripada Rasulullah SAW melalui Sayyidina Husin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi ini Syekh Abu Hasan Sazali itu dia nak memenuhi perintah Allah. Hendaklah kamu ikut orang yang anaba ilallah, orang yang benar-benar kembali kepada Allah, jadi hambanya zahir dan batin sebaik-baik hambanya. Jadi untuk menunaikan tanggungjawab tadi perintah Allah, dia carilah orang yang anaba ilallah. Akhirnya dia bertemulah, dia belajarlah. Sesudah gurunya meninggal dunia, Abu Hasan Sazali ini jadi terkenal, tapi ulama dengki dia, ya, fitnah dia. Ulama fiqh pakat-pakat jumpa kerajaan supaya dihalau saja di Maghribi. Dihalau lah, kerajaan halau. Halau ke mana? Ke Mesir. Abu Hasan Sazali ini duduklah di Bandar Iskandaria. Rupa-rupanya tuan-tuan, ya, zahirnya dibuang negeri, hina, tapi hakikatnya mulia di sisi Allah. Sebab bila Syekh Abu Hasan Sazali ini duduk di Bandar Iskandaria, diajar ilmu tasawuf, ramai mendapat sambutan ramai. Orang ramai belajar berduyun-duyun. Pengaruhnya lebih hebat lagi daripada berbanding dengan pengaruhnya ketika di Maghribi, ya. Yang akhirnya tuan-tuan, tarekat Sazaliyah itu dinisbahkan kepada nama beliau. Murid beliau namanya Syekh Abu Abbas Mursi. Murid Abu Abbas Mursi ini namanya Ibnu Athaillah Iskandari. Inilah kitab yang kita baca, kitab hikam yang kita baca di sini, yang selalu saya jadikan asas kuliah saya di sini, dikarang oleh Ibnu Athaillah Iskandari yang meninggal dunia pada tahun 709 Hijrah. Kira macam pangkat cucu lah, ya, kepada Syekh Abu Hasan Sazali, ya. Cucu dalam hubungan silsilah, bukan cucu dari sudut nasab, bukan nasab darah. Jadi terkenal tuan-tuan sampai sekarang. Tarekat Sazaliyah itu terkenal. Ulama Azhar ramai yang mengikut tarekat Sazaliyah.